Selamat datang ke sesi penerangan mengenai amalan integriti dan kod etika kontraktor. Apakah objektif modul ini? Berikut adalah topik-topik yang akan dibincangkan dalam modul ini. Topik 1, pendahuluan. Topik 2, isu dan cabaran berkaitan integriti. Topik 3, kod etika kontraktor. Topik 4, harapan dan kepentingan integriti. Latar belakang CIDD. CIDD ditubuhkan di bawah Akta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia 1994, Akta 520, Pindaan 2011. Mengenai CIDD, CIDD adalah sebuah badan berkanun kerajaan di bawah Kementerian Kerja Raya KKR Malaysia. Ditubuhkan pada tahun 1995. CIDD mempunyai akta iaitu Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia, Akta 1994, Akta 520. CIDD adalah sebuah badan yang mempunyai pembiayaan sendiri dan dipacu di dalam sektor swasta. Fungsi CIDD sejajar dengan 14 fungsi di bawah Akta 520 adalah sebagai pengawas selia, penasihat dan pembangunan. Peranan pengawal selia. Peranan penasihat. Peranan pembangunan. Syarat-syarat pendaftaran. Salah satu syarat-syarat pendaftaran kontraktor adalah kontraktor hendaklah mematuhi semua kehendak dan ketetapan di dalam kod etika kontraktor. Sila rujuk di lampiran yang disertakan bersama sijil perakuan pendaftaran kontraktor. Tujuan modul ini adalah untuk menerapkan nilai-nilai integriti dalam isu-isu yang berkaitan kualiti, keselamatan dan profesionalisme. Kebaikan modul ini adalah untuk membudayakan amalan integriti dan etika yang membawa manfaat kepada syarikat dan masyarakat. Pemegang taruh stakeholders. Berikut adalah senarai pemegang taruh stakeholders yang terlibat dalam industri pembinaan. Komuniti, kontraktor,
berunding. Pemaju. Pihak berkuasa. Pembekal. Dan pengeluar. Topik 2. Isu dan cabaran berkaitan integriti. Faktor-faktor penyumbang kepada integriti industri adalah kos, keselamatan, produktiviti, kualiti, keselesaan, dan kelestarian. Isu dan cabaran berkaitan integriti adalah rasuah, kualiti bahan, tenaga kerja, penguatkuasaan, dan pengurusan. Peringkat-peringkat pelaksanaan atau fasa pembinaan adalah perancangan projek, reka bentuk, perolehan, pembinaan, penyiapan dan penyerahan, dan penyelenggaraan. Topik 3. Kod etika kontraktor. Antara kesan pelanggaran integriti adalah dari aspek projek terbengkalai, kerugian, reputasi atau imej, dan keselamatan.
terdapat enam prinsip utama di dalam kod etika kontraktor. Prinsip 1. Jujur melaksanakan tanggungjawab. Jujur, berintegriti dan bertanggungjawab, adil saksama dan cemerlang. Imej yang baik cerminan syarikat dan organisasi. Mengelak pemalsuan dokumen. Conflict of interest. Persetujuan bertulis. Menepati tempoh masa yang ditetapkan. Memperakukan hasil kerja. Dan bertanggungjawab ke atas pembayaran. Prinsip 2. Pematuhan peraturan dan undang-undang. Pematuhan peraturan, panduan dan keputusan oleh pihak yang berkepentingan dalam industri pembinaan. Pelantikan subkontraktor yang berdaftar dengan CIDB Malaysia. Larangan menggunakan khidmat pekerja asing tanpa izin. Pemahaman dan pematuhan terhadap undang-undang yang ditetapkan oleh sistem perundangan negara. Mengelak daripada terlibat dengan penggunaan pelanggan. Pendaftaran dan akreditasi kontraktor. Di bawah Seksyen 25(4), lembaga boleh menggantung, membatalkan atau mengembalikan semula atau menolak mana-mana pendaftaran di bawah akta ini. Akibat kegagalan kontraktor mematuhi Akta 520. Prinsip 3. Penghormatan kepada individu dan masyarakat. Persekitaran dan kebajikan. Hormat menghormati dan elakkan diskriminasi. Prinsip 4. Kepentingan kualiti, kemahiran dan piawaian. Pemantapan dan peningkatan kecekapan, kepakaran dan profesionalisme. Menyediakan tenaga kerja mahir yang diperagukan. Keupayaan kontraktor. Penyempurnaan projek mengikut standard. Kualiti bahan binaan dan mesin. Prinsip 5.
kepentingan keselamatan, kesihatan dan kebajikan. Mengutamakan keselamatan dan kesihatan. Menitikberatkan kebajikan. Prinsip 6. Kepentingan pemeliharaan alam sekitar. Pematuhan prosedur berkaitan pembaziran dan pelupusan bahan binaan. Mempunyai polisi dalaman syarikat. Topik 4. Harapan dan kepentingan integriti. Harapan masyarakat kepada kontraktor, klien, konsultan, pihak berkuasa, masyarakat atau pengguna. Klien dan konsultan. Pihak berkuasa. Masyarakat atau pengguna. Selamat datang ke sesi penerangan mengenai kepentingan integriti dalam industri pembinaan. Topik 1. Objektif sesi. Kepentingan integriti dalam industri pembinaan. Terdapat 3 objektif yang ingin dicapai sepanjang sesi penerangan ini, iaitu objektif pertama iaitu memberi penerangan dan penjelasan tentang konsep integriti dan anti rasuah serta pelan anti rasuah nasional. Objektif kedua iaitu meningkatkan kesedaran tentang kepentingan pembudayaan integriti dalam industri pembinaan. Dan objektif ketiga iaitu memberi penerangan tentang inisiatif-inisiatif yang boleh dilaksanakan untuk mengukuhkan integriti dalam syarikat-syarikat pembinaan. Topik 2. Latar belakang integriti. Pelan Integriti Nasional telah dilancarkan pada 2004 dan merupakan pelan terperinci untuk mencapai cabaran keempat wawasan 2020. Pelan Integriti Nasional adalah dokumen rujukan untuk menggerakkan agenda Integriti Nasional dari tahun 2004 hingga 2018. Sebagai makluman, Institut Integriti Malaysia telah ditubuhkan pada 23 April 2004 dan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi. Outcome Integriti adalah untuk membantu Malaysia ke arah mencapai negara berintegriti tinggi, berdaya tahan dan mengamalkan nilai-nilai murni sejagat. Apa itu integriti? Tuan-puan, apa itu integriti? Integriti ialah kualiti unggul yang wujud secara keseluruhan dan padu pada individu dan organisasi. Integriti berkaitan erat dengan etika. Ia berlandaskan etika dan pencerminan etika dalam tindakan.
tindakan sehari-hari. Integriti tidak boleh dijual beli dan tidak boleh diajar. Integriti harus sentiasa diamalkan. Memerangi rasuah adalah satu usaha ke arah mewujudkan masyarakat yang berintegriti, dan Malaysia ingin dikenali kerana integriti dan bukannya rasuah. Pelan Integriti Nasional PIN tahun 2004. Pelan Integriti Nasional ialah satu pelan yang diperkenalkan pada tahun 2004 oleh Kerajaan Malaysia untuk memberi fokus dan merancang pelbagai program secara teratur dalam usaha membudayakan etika dan integriti masyarakat. Namun, setelah pelbagai usaha dilakukan, didapati usaha-usaha ini diganggu-gugat oleh isu-isu rasuah yang kian meruncing. Justeru, Pelan Anti Rasuah Nasional NACP diperkenal menggantikan Pelan Integriti Nasional. Topik 3. Pelan Pelan Anti Rasuah Nasional NACP telah dilancarkan pada 29 Januari 2019 oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Malaysia. Pelaksanaan pelan ini akan mengambil tempoh masa dari tahun 2019 hingga 2023. Pelan ini merupakan komitmen kerajaan dalam membatras rasuah demi mencapai aspirasi Malaysia Baharu dan Malaysia Bersih, serta ingin Malaysia dikenali kerana integriti dan bukannya rasuahnya. Enam bidang keutamaan cenderung kepada rasuah. Pelan NACP menggariskan enam bidang keutamaan yang menjadi teras dalam usaha membatras rasuah di negara ini. Enam bidang keutamaan itu ialah perolehan awam, penguatkuasaan undang-undang, tadbir urus politik, tadbir urus korporat, pentadbiran sektor awam, perundangan dan kehakiman. Berdasarkan enam bidang keutamaan ini, enam strategi dan 115 inisiatif NACP telah dikenal pasti untuk dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Terdapat 16 inisiatif dalam strategi 1, iaitu mempertingkatkan keberkesanan dan keterusan perolehan kerajaan. Terdapat 17 inisiatif dalam strategi 2, iaitu menginstitusikan kredibiliti agensi penguatkuasaan undang-undang. Terdapat 35 inisiatif dalam strategi 3, iaitu memperkukuh accountability dan integriti politik. Terdapat 10 inisiatif dalam strategi 4, iaitu memupuk tadbir urus baik dalam entiti korporat. Terdapat 31 inisiatif dalam strategi 5, iaitu memperkukuh kecekapan penyampaian perkhidmatan. Dan terdapat 6 inisiatif dalam strategi 6, iaitu mempertingkat kredibiliti sistem perundangan dan kehakiman. Pusat Governance, Integriti dan Anti-Rasuah Nasional, GIACC. Pusat Governance, Integriti dan Anti-Rasuah Nasional GIACC ditubuhkan untuk menyelaras, memantau semua aktiviti berkaitan tadbir urus, integriti dan anti-rasuah di Malaysia. GIACC juga bertanggungjawab merancang, mengubah strategi dan menilai polisi supaya urusan kerajaan dilaksana berteraskan tadbir urus yang baik. Institut Integriti Malaysia. Peranan Institut Integriti Malaysia ialah membantu GIACC di peringkat operasi dalam pembangunan kapasiti dan kompetensi di sektor awam dan swasta.
individu yang berintegriti. Terdapat beberapa ciri individu yang berintegriti yang boleh dikenal pasti. Integriti tidak bermakna seseorang itu tidak akan melakukan kesilapan dalam hidupnya. Sebaliknya, seseorang yang berintegriti akan sentiasa bersedia untuk mengakui kesilapan sendiri dan belajar daripada kesilapan lalu. Seseorang yang berintegriti juga mempunyai prinsip moral yang tinggi. Individu yang berintegriti sentiasa mengutamakan kepentingan organisasi berbanding dengan kepentingan diri sendiri dalam urusan kerja. Individu yang berintegriti juga akan sentiasa menghormati dan mematuhi undang-undang, peraturan, kod etika dan sentiasa mengamalkan nilai-nilai undi. Integriti penting dalam pengurusan sektor pembinaan. Mengelakkan salah guna kuasa. Mengelakkan perlakuan rasuah. Mempertahankan keutuhan pengurusan. Memajukan prinsip good governance. Menjamin kualiti perkhidmatan yang tinggi. Memberi keyakinan dan kepuasan kepada pelanggan. Apa yang akan berlaku jika integriti tidak diamalkan? Ianya akan meningkatkan kos kepada rakyat dan negara. Kos pengamalan rasuah bukan hanya melibatkan isu moral, tetapi juga isu ekonomi kepada masyarakat dan negara. Sebagai contoh, kerajaan tidak berupaya untuk membina lebih banyak sekolah dan jalan raya, dan juga tidak mampu untuk membeli kelengkapan pertahanan yang canggih untuk mempertahankan negara daripada ancaman musuh. Topik 5. Faktor kemerosotan integriti. Faktor-faktor yang menjejaskan integriti boleh dianalisis berdasarkan 5 kategori, iaitu individu, sistem dan prosedur, struktur dan institusi, budaya dan kepimpinan. Individu. Mereka yang lemah didikan agama, kurang penghayatan nilai-nilai murni, lemah etika kerja serta tamak dan mengalami tekanan hidup boleh menyebabkan individu terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang melanggar peraturan dan undang-undang serta terjebak dalam gejala yang tidak bermoral. Kepimpinan. Pemimpin perlu memberikan teladan yang baik dan mengelak daripada cakap tidak serupa bikin. Arahan yang dikeluarkan haruslah tidak bercanggah dengan undang-undang dan peraturan sedia ada. Struktur dan institusi. Struktur sesebuah syarikat perlu kemas, terfokus, mempunyai matlamat yang jelas dan tidak lapuk untuk mengelak daripada berlakunya pembaziran sumber dan kegagalan untuk mencapai visi dan misi syarikat. Misalnya, kurang koordinasi dalam syarikat boleh menjejaskan integriti. Sistem dan prosedur. Kurang ketelusan dalam menjalankan tanggungjawab sebagai pekerja. Terdapat kelemahan sistem, prosedur dan garis panduan bagi menjalankan tugas. Kelemahan ini menyebabkan berlakunya ketidakcekapan dan perselisihan pendapat dalam kalangan kakitangan dan pihak pengurusan. Budaya. Salah satu punca budaya syarikat yang merosot ialah keengganan membuat laporan atau menegur apabila melihat sesuatu kesalahan dilakukan. Sikap tidak ambil peduli dan budaya angguk dan ampuh menjejaskan integriti organisasi. Mekanisme
integriti. Apakah kaedah yang boleh digunakan untuk menilai tahap integriti di dalam sesebuah syarikat atau organisasi yang besar? Di Institut Integriti Malaysia, kami telah memperkenalkan dua mekanisme yang boleh digunapakai oleh agensi-agensi kerajaan dan syarikat-syarikat swasta, iaitu di peringkat identifikasi dan penilaian melalui instrumen yang dikenali sebagai Integrity Assessment Tool, IAT, dan Human Governance Profile, HGP. IAT berasaskan Rangka Kerja Corporate Integrity System Malaysia, CISM, yang dijadikan contoh untuk mendukung inisiatif integriti korporat dalam meningkatkan tadbir urus, etika perniagaan dan tanggungjawab sosial korporat. Human Governance Profile, HGP, ialah penilaian psikometri untuk menilai sama ada calon-calon yang baru diambil bekerja dan warga kerja sedia ada boleh dipercayai untuk bertindak dengan berintegriti demi kepentingan organisasi. Benchmark levels for each category. Berikut menunjukkan peratusan inisiatif integriti yang dilaksanakan oleh sesebuah syarikat. Pada tahap 0%, tiada sebarang inisiatif diambil berkaitan pengukuhan integriti. Pada tahap 25%, tindakan yang diambil adalah lebih berbentuk simbolik dan fokus adalah lebih kepada isu pematuhan semata-mata. Pada tahap 50%, syarikat mula melihat tentang pentingnya inisiatif integriti digerakkan dan program-program yang sesuai dan berkaitan mula dirancang dan dilaksanakan. Pada tahap 75%, fokus yang diberikan oleh syarikat kepada perkara-perkara berkaitan integriti dan etika mula dilaksanakan dengan lebih sistematik. Contohnya, diwujudkan pelan integriti syarikat agar program dan aktiviti berkaitan integriti, etika dan tadbir urus dapat digerakkan dengan lebih terancang dan teratur. Pada tahap 100%, pelaksanaan dasar atau polisi berkaitan integriti, etika dan tadbir urus dilaksanakan dengan sepenuhnya dan best practices syarikat mula dicontohi oleh syarikat-syarikat lain. Penilaian Integriti Korporat, IAT. Integrity Assessment Tool, IAT, ialah satu instrumen yang unik yang diperkenalkan untuk menilai dan menggalakkan amalan integriti dalam organisasi. Penilaian ini boleh mengenal pasti pembaharuan dan keutamaan untuk mengukuhkan etika dan sistem tadbir urus organisasi. IAT merangkumi 12 dimensi yang akan dinilai oleh responden dan dimensi-dimensi tersebut adalah seperti berikut. Visi dan misi, kepimpinan, infrastruktur, pematuhan dasar dan peraturan, budaya organisasi, tindakan tata tertib dan ganjaran, pengukuran, penyelidikan dan penilaian, nasihat dan sokongan peribadi, latihan dan pendidikan etika, etika komunikasi, pemberitahuan maklumat dan kebertanggungjawaban. Tanpa melakukan penilaian menyeluruh yang merangkumi kesemua dimensi yang disebutkan tadi adalah menjadi agak sukar bagi sesebuah syarikat untuk mengenal pasti isu-isu sedia ada di dalam syarikat mereka dan mengambil tindakan yang sewajarnya untuk mempertingkatkan tahap integriti syarikat tersebut. Topik 7, Best Practices. Syarikat-syarikat dan organisasi boleh berkongsi pengalaman dan kejayaan mereka mengenai pembudayaan integriti bersama syarikat-syarikat binaan yang lain. Ini dapat mewujudkan budaya integriti korporat yang sihat, malah dapat mengenal pasti kaedah terbaik untuk terus mengekal dan mengembangkan budaya integriti sedia ada.
Salah satu kaedah atau pendekatan yang sering diambil oleh syarikat-syarikat yang berjaya ini adalah dengan memperkenalkan pelan integriti di dalam organisasi atau syarikat mereka. Dengan adanya perancangan yang teratur, melalui pelan integriti syarikat, usaha untuk membudayakan integriti syarikat dapat dilakukan dengan lebih konsisten dan terancang. Contoh program atau aktiviti integriti. Berikut ialah contoh-contoh program atau aktiviti yang terkandung di dalam pelan integriti yang boleh dilakukan oleh syarikat dalam usaha untuk mengukuhkan tahap integriti syarikat dan membendung gejala-gejala yang tidak sihat daripada berleluasa. Menubuhkan unit integriti di dalam setiap syarikat. Melaksanakan audit ke atas pengurusan kewangan dan pentadbiran serta keperluan untuk mengelak dan memastikan tidak berlaku kes rasuah atau fraud di dalam syarikat. Melaksanakan sistem pusingan kerja di kalangan pegawai mengikut keperluan dan kitaran tempoh tertentu. Memantau penyelesaian kes-kes tata tertib dalam tempoh ditetapkan. Pematuhan pelaksanaan kod etika. Pelaksanaan polisi penerimaan dan pemberian hadiah. Memantau isu keterhutangan keuangan yang serius. Pematuhan integriti PEC dalam proses perolehan syarikat. Melaksanakan polisi pemberi maklumat, whistleblowing policy untuk kakitangan dan pelanggan. Melaksanakan pengisytiharan harta kakitangan syarikat. Menjalankan program atau aktiviti pengukuhan integriti seperti taklimat, forum, seminar, dialog, perbincangan meja bulat. Melaksanakan program pembangunan pegawai integriti bertauliah, CEIO program anjuran SPRM.
Contoh cadangan pelan tindakan. Menjadikan pelaksanaan program atau aktiviti integriti sebagai salah satu daripada key performance indicator, KPI. Disarankan kepada syarikat-syarikat yang berkeupayaan daripada segi keuangan diwujudkan anugerah pekerja yang berintegriti. Selain daripada anugerah pekerja cemerlang, pekerja yang berintegriti ialah mereka yang telah mempamerkan tingkah laku yang berintegriti semasa bertugas, membudayakan integriti, etika perniagaan dan tadbir urus yang baik di dalam syarikat. Mengesyorkan agar menjadikan integriti dan etika perniagaan sebagai sebahagian modul yang boleh digunapakai di dalam latihan yang dijalankan ke atas kaki tangan dan pemimpin syarikat tuan-puan. Topik 9, Anti-Bribery Management Systems, ABMS. Satu sistem piawaian Malaysian Standard 37001, Anti-Bribery Management Systems, ABMS, dilaksanakan untuk membantu organisasi dalam aspek kawalan dan pengukuran dari segi pencegahan, maklum balas dan pengesanan berkaitan rasuah. ISO 37001-2016 ABMS telah dilaksanakan mulai 15 Oktober 2016. Ia susulan penggubalan Undang-Undang Liability Korporat di Malaysia untuk menambah baik sistem pengurusan anti rasuah dalam organisasi sebuah syarikat. Ia juga berupaya membantu mengurangi hukuman berkaitan rasuah ke atas syarikat. Pelaksanaan adalah atas dasar sukarela.
sasaran piawaian boleh digunapakai dan disesuaikan kepada pelbagai bentuk dan saiz organisasi seperti syarikat besar, kecil dan sederhana, awam atau swasta, organisasi bukan berasaskan keuntungan dan semua jenis organisasi selain di atas. Rasuah dalam sektor pembinaan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Topik 1. Latar belakang SPRM. 1959, Unit Pencegahan Rasuah, Jabatan Perdana Menteri, Criminal Investigation Department, Special Crime, Polis Diraja Malaysia, Bahagian Pendakwaan, Ministry of Justice. 1967, Badan Pencegah Rasuah, BPR. 1973, Biro Siasatan Negara, BSN. 1982, Badan Pencegah Rasuah, BPR. 1 Januari 2019, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Mekanisme check and balance. Jawatan kuasa khas mengenai rasuah dibentuk melalui Seksyen 14 Akta SPRM 2009. Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah dibentuk melalui Seksyen 13 Akta SPRM 2009. Jawatan kuasa aduan dibentuk melalui Seksyen 15 Akta SPRM 2009. Panel penilaian operasi dibentuk secara pentadbiran. Panel perundingan dan pencegahan rasuah dibentuk secara pentadbiran. Fungsi SPRM, menerima aduan kes rasuah dan salah guna kedudukan, menjalankan siasatan, menyediakan khidmat perundingan dan nasihat untuk menambah baik sistem, prosedur dan tata cara yang lemah, mendidik dan mendapatkan sokongan masyarakat dalam memerangi rasuah. Prinsip pengasingan kuasa. Aduan atau maklumat. SPRM penyiasatan. Jabatan Peguam Negara pendakwaan. Mahkamah pengadilan atau penghakiman. Apa itu rasuah? Apakah rasuah? Penerimaan atau pemberian suapan rasuah bertujuan supaya seseorang itu melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasminya. Nama lain rasuah. Duit minyak, tumbuk rusuk, pelincir, makan suap, under-counter money, bunga emas, kautin, duit kopi. Nama-nama lain bagi rasuah. Perbuatan tidak jujur dan tidak bermoral terutama oleh penjawat awam. Perbuatan tidak jujur dan tidak bermoral terutama oleh penjawat awam. Transaksi haram dalam perniagaan. Merujuk kepada skandal mengatur perlawanan dalam Liga Profesional Baseball Jepun yang berlaku antara tahun 1969 dan 1971. Nombor
Nombor 419 adalah merujuk kepada peruntukan undang-undang bagi jenayah fraud dalam Nigeria Criminal Code. Pembayaran yang dibuat walaupun barang tidak dibekalkan atau perkhidmatan tidak diberi. Tan bererti haluba dan U bererti kekotoran. Duit minum teh. Duit minum kopi. Pemberian wang bertujuan untuk melakukan perkara yang terlarang. Gabungan perkataan pungutan dan liar. Rasuah tidak semestinya dalam bentuk wang sahaja. Bentuk rasuah adalah pelbagai. Bentuk rasuah, wang, upah, hadiah, jawatan, bonus, diskaun, perkhidmatan. Contoh bentuk rasuah. Hadiah. Pembekal A memberi hadiah berbentuk set golf kepada B, seorang pegawai kewangan supaya mempercepatkan bayaran bagi pungutan. Jawatan. A, pengurusan syarikat menawarkan kenaikan pangkat kepada akauntannya supaya tidak melaporkan kepada polis mengenai perbuatannya yang telah mencuri duit syarikat. Bonus. A, pengarah urusan syarikat berjanji memberikan bonus hujung tahun sebanyak 5 bulan gaji kepada akauntannya B dengan syarat B menyembunyikan penyelewengan wang syarikat yang dilakukan A. Diskaun. A, pemilik syarikat pengedaran kereta mewah memberi diskaun 75% untuk sebuah kereta BMW kepada B, seorang pegawai pemuat kuasa. Diskaun melampau ini bertujuan agar B tidak mengambil tindakan terhadap A yang sedang disiasat kerana terlibat dalam aktiviti menjual dadah. Perkhidmatan. A, seorang kontraktor menawarkan rasuah berbentuk khidmat seks DRO kepada B, pengarah perolehan syarikat XXX. Sebagai balasannya, B akan memastikan A mendapat projek daripada syarikat XXX. Pinjaman. Seorang pembekal memberi wang kepada seorang pegawai pentadbir makmal universiti yang kesempitan duit. Dengan syarat, pegawai berkenaan menerima dan memperakui pembekalan peralatan makmal yang tidak sempurna. Di Malaysia, undang-undang berkaitan jenayah rasuah diperuntukkan melalui Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Topik 3. Kesalahan-kesalahan rasuah berdasarkan Akta SPRM 2009. Akta SPRM 2009. Rasuah bukan hanya melibatkan kesalahan memberi dan menerima suapan. Meminta atau menerima rasuah. Mana-mana orang meminta atau menerima suapan rasuah sebagai balasan untuk melakukan sesuatu perkara. Ilustrasi kesalahan. Contoh 1. Seorang kerani jabatan kewangan menerima wang RM500 sebagai upah mempercepatkan bayaran tuntutan kontraktor yang menjalankan kerja-kerja ubah suai pejabat. Contoh 2. Seorang CEO meminta rasuah berbentuk komisen 5% daripada nilai projek daripada seorang kontraktor. Rasuah diminta bagi memastikan kontraktor itu berjaya mendapatkan projek tersebut.
untuk situasi. Menawar atau membeli rasuah. Mana-mana orang menggunakan atau mengemukakan dokumen tuntutan yang mempunyai butiran palsu dengan niat untuk memperdayakan pejabatnya. Ilustrasi kesalahan. Contoh 1. Kontraktor memberi rasuah RM2,000 supaya pegawai kewangan memproses tuntutannya dengan segera. Contoh 2. Kontraktor membayar rasuah kepada penguat kuasa pihak berkuasa tempatan yang cuba mengambil tindakan terhadap mereka. Contoh kes. Membuat tuntutan palsu. Mana-mana orang mengemukakan dokumen tuntutan, contohnya pesanan kerajaan, visit dan invoice, yang mempunyai butiran atau maklumat palsu dengan niat untuk menipu prinsipalnya, pejabat atau majikan. Ilustrasi kesalahan. Contoh 1. Kontraktor menuntut bayaran penuh padahal barang tidak cukup bilangan atau tidak ikut spesifikasi. Contoh 2. Kontraktor menuntut bayaran bagi barang yang belum lagi dihantar. Thank you.
salah guna kuasa oleh pegawai awam. Pegawai badan awam menggunakan kedudukannya dalam membuat keputusan atau mengambil apa-apa tindakan berhubung dengan sesuatu perkara di mana dia, saudara atau sekutunya mempunyai kepentingan. Ilustrasi kesalahan. Contoh satu, ketua jabatan meluluskan projek kepada syarikat anaknya. Contoh dua, pengarah projek terlibat membuat keputusan pemilihan tender kepada syarikat yang dimiliki oleh adiknya. Contoh kes. Topik 4. Bentuk rasuah dalam sektor pembinaan. Facilitation payments bagi mendapat kelulusan. Peringkat pemilikan tanah. Peringkat pembinaan. Peringkat pembayaran. Tuntutan palsu. Kerja tidak dibuat tetapi tuntutan dibuat dan diperakui. Bahan tidak menepati spesifikasi. Tuntutan bagi bayaran kemajuan, progress payment, walaupun kerja belum selesai. Membocorkan maklumat dalaman. Project brief, planning stage. Tenders or contract. Pricing, ceiling price of project. Sumbangan atau derma atau tajaan oleh kontraktor. Kontraktor memberi sumbangan atau tajaan kepada individu atau jabatan yang terlibat sebelum atau semasa atau selepas projek. Hadiah, kemudahan dan perbelanjaan. Hadiah, barang bernilai. Kemudahan, penginapan percuma di hotel. Perbelanjaan. Conflict of interest. Melantik syarikat kroni untuk melaksanakan projek. Isu orang tengah. Menggunakan ejen atau orang tengah yang mewakili pembekal untuk berurusan dengan agensi kerajaan. Topik 5. Akibat rasuah. Akibat rasuah 1. Rasuah jika bersalah, penjara tidak lebih 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000, mana yang lebih tinggi. Akibat rasuah 2. Hasil rasuah disita dan dilucut hak. Penyelewengan di KBS. 8 Mac 2016, SPRM menahan setiausaha bahagian disyaki mendalangi sindiket seleweng dana kerajaan RM107 juta. SPRM menyita 69 akaun bernilai RM8.33 juta, set cadang mewah RM260,000, cincin mutiara Cartier RM600,000. Merampas rumah.
12 kereta mewah Audi, Mercedes-Benz, Nissan GT-R dan Toyota Velfire. Jam Richard Mille RM400,000. 40 beg tangan termasuk jenama Hermes RM400,000. Skandal Air Sabah, 5 Oktober 2016, SPRM menyita aset bernilai RM115 juta, terdiri daripada wang tunai RM52.2 juta, simpanan bank. Barang kemas, beg tangan berjenama, kereta mewah, 127 bidang tanah. Akibat rasuah 3, transaksi hasil rasuah, jenayah pengubahan wang haram. Kesalahan pengubahan wang haram. Kesalahan rasuah dikategorikan sebagai kesalahan berat, sebarang transaksi pembelian atau pelaburan dengan menggunakan hasil rasuah merupakan jenayah pengubahan wang haram dan boleh dihukum di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Apakah pengubahan wang haram? 1. Merupakan aktiviti untuk menyembunyikan disguise dan membersihkan harta yang diperoleh daripada sumber haram. 2. Proses menjadikan wang haram kelihatan bersih. Penjenayah, hasil jenayah. Hasil jenayah, kasino, bot, hartanah, akaun bank, kenderaan, percutian mewah, peralatan mahal. Jika didapati bersalah jenayah pengubahan wang haram, boleh didenda tidak melebihi RM5 juta atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya. Topik 5. Akibat rasuah. Akibat rasuah 1, rasuah jika bersalah, penjara tidak lebih 2. Topik 7. Topik 6. Bila hadiah menjadi rasuah? Hadiah boleh menjadi rasuah. Pemberi dan penerima hadiah mempunyai hubungan rasmi. Contohnya, pemberi hadiah adalah kontraktor, manakala penerima hadiah adalah pegawai kerajaan atau syarikat yang terlibat dalam tender. Pemberian hadiah akan mempengaruhi keputusan yang akan dibuat oleh si penerima. Nilai hadiah tidak setimpal dengan maksud hadiah diberi. Pegawai kerajaan dilarang menerima hadiah. Kesalahan menerima hadiah oleh pegawai awam. Seksyen 165 Kanun Keseksaan. Pegawai awam menerima barang bernilai tanpa balasan setimpal daripada pihak yang mempunyai urusan rasmi dengannya. Hukuman. Penjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Topik 7. Laporkan rasuah. Kegagalan melapor adalah kesalahan jenayah, Seksyen 25 ASPRM 2009.
melaporkan rasuah. Apa yang penting? Tarikh, masa dan tempat kejadian. Identiti pemberi, penerima dan orang tengah jika ada. Apa yang berlaku dan siapa yang terlibat dalam kejadian. Saksi-saksi yang mengetahui atau melihat kejadian. Dokumen-dokumen berkaitan. Bagaimana melapor jenayah rasuah? Pejabat SPRM, portal rasmi SPRM, sistem pengurusan aduan CMS, talian bebas tol, talian biasa, fax, mengirim surat ke peti surat 6000 tanpa stem, info@sprm.gov.my, menghubungi mana-mana pegawai SPRM. Topik 8. Pemberi maklumat dan saksi akan dilindungi. Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Kerahsiaan identiti pemberi maklumat itu sendiri kebal daripada tindakan sivil, jenayah atau tata tertib akibat daripada pendedahan. Perlindungan terhadap tindakan yang memudaratkan apabila pemberi maklumat diambil tindakan. Nota, dengan syarat pemberi maklumat bersedia dikenali oleh pegawai SPRM. Akta Perlindungan Saksi 2009. Bentuk perlindungan melalui program perlindungan saksi. Menyediakan tempat tinggal untuk peserta itu. Memohon mewujudkan identiti baru. Memberikan pembayaran sara hidup. Apa-apa tindakan lain yang sesuai. Topik 9. Kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Kesalahan rasuah oleh organisasi komersial, Seksyen 17A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009, juga dikenali sebagai liability korporat. Kesalahan rasuah oleh organisasi komersial, peruntukan baharu dalam Akta SPRM 2009, Seksyen 17A Akta SPRM 2009, diluluskan oleh Parlimen pada 5 April 2018, berkuat kuasa mulai tahun 2020. Objektif Seksyen 17A Akta SPRM 2009, menggalakkan aktiviti perniagaan dijalankan secara jujur dan bebas daripada rasuah. Menggalakkan organisasi komersial melaksanakan langkah pencegahan rasuah dalam organisasi. Mempromosikan tadbir urus baik dan pematuhan undang-undang pencegahan rasuah. Kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Organisasi komersial boleh didakwa dan dihukum kerana membenarkan pegawai atau kakitangan melakukan rasuah untuk memperoleh projek atau mendapat apa-apa faedah kepada organisasi komersial terbabit. Kesalahan berlaku apabila seseorang yang bersetuju dengan organisasi komersial memberikan atau bersetuju untuk memberikan atau menjanjikan atau menawarkan rasuah. Tujuan rasuah. 1. Untuk memperoleh atau menggalakkan perniagaan bagi organisasi komersial itu. 2. Untuk memperoleh atau mengekalkan faedah dalam menjalankan perniagaan bagi organisasi komersial itu. Definisi organisasi komersial. 4 kategori organisasi yang boleh didakwa kerana rasuah. 1. Organisasi yang ditubuhkan di bawah Akta Syarikat 2016. 2.
perniagaan yang didaftarkan di bawah Akta Perkongsian 1961. 3. Perniagaan yang didaftarkan di bawah Akta Perkongsian Liability Terhad 2012. 4. Syarikat atau perniagaan luar negara yang menjalankan perniagaan di Malaysia. Definisi seseorang yang bersekutu dengan organisasi komersial. Perbuatan rasuah individu ini boleh menyebabkan organisasi mereka didakwa. Seseorang yang bersekutu dengan organisasi komersial, pengarah, rakan kongsi atau pekerja, individu yang melaksanakan tugas bagi pihak organisasi komersial berkenaan. Jika bersalah, penjara tidak lebih 20 tahun, denda tidak kurang 10 kali ganda nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana-mana yang lebih tinggi atau kedua-duanya sekali. Sekiranya organisasi komersial didapati bersalah, siapa yang boleh dihukum? Organisasi komersial itu sendiri. Pengarah, orang yang mempunyai kawalan terhadap organisasi komersial, rakan kongsi atau pegawai, sesiapa yang terlibat dalam pengurusan organisasi komersial berkenaan. Mengelakkan liability korporat. Organisasi komersial yang dituduh di mahkamah mesti membuktikan tata cara usaha yang mencukupi untuk mencegah jenayah rasuah telah dilaksanakan dalam organisasi terpabit. Prinsip D R U S T. D top level commitment. R risk assessment. U undertake control measures. S systematic review, monitoring and enforcement. Training and communication. Topik 9. Kesalah. Contoh kes luar negara berkaitan liability korporat. Rolls-Royce, UK Bribery Act 2010. Rolls-Royce didakwa membayar jutaan pound bagi memperoleh kontrak kejuruteraan awam dan ketenteraan di beberapa buah negara. Pada Januari 2017, Rolls-Royce bersetuju membayar penalti sebanyak 671 juta pound bagi mengelakkan pendakwaan oleh pihak berkuasa United Kingdom, United States of America dan Brazil. Walaupun Rolls-Royce telah dikenakan penalti, perkara itu tidak menghalang individu yang terlibat didakwa. November 2017, tiga bekas pegawai Rolls-Royce mengaku bersalah atas dakwaan merasuah. Seorang pekerja syarikat perunding yang bertindak bagi pihak Rolls-Royce turut mengaku bersalah atas dakwaan rasuah. Seorang lagi yang didakwa adalah orang tengah kepada Rolls-Royce.